Lepas aku dah jumpa dalam Syafiqon. Astro 全家全新一季香港王牌选秀节目冲出国际，与香港、马来西亚、加拿大三地招募优质男性参赛者。全个世界都有地。94名选手中，谁能夺得本季冠军，成为世一男偶像？全民造星第五季星期日下午2点 ，Astro 全家联播5集，你也可以 On Demand 率先点播。大家好，哇，好期待啊！Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan kehadirannya ke Perhimpunan Agong UMNO 2023 untuk menyempurnakan tugas negara. Menurutnya, pengalaman peribadi buatnya juga adalah penting, tapi ia tidak boleh mengatasi kepentingan rakyat dan negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azalina Uthman Said memaklumkan kerajaan sudah menyita dan melucut hak pelbagai harta bernilai lebih RM83 juta berkaitan kes penyelewengan 1MDB. Seorang penyelia kilang dijatuhi hukuman penjara 7 hari oleh Mahkamah Magistrat Tapah atas pertuduhan mengugut dan mencederakan pemandu wanita sehingga video kejadian itu tular di media sosial Isnin lalu. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com. 现在所有 Astro 用户可透过全新 Astro 点播 VTV， 让您沉浸在 VIP 的尊贵体验，抢先点播所有节目，而且不受广告干扰。这个世界就动不到了。优先点播所有，线上获取最佳优惠，立即透过全新 Astro 点播 VTV。Korang percaya tak apa Boatman tu cerita pasal pulau ni? Saya rasa mesti ada sebab kenapa dia suruh kita jangan datang sini. Kalau saya cakap, saya ada seksan, saya percaya tak? Aku dah bagi warning. Jangan pergi ke pulau tu. Jangan fikir mau lari! Pulau, On Demand 租借联播或转的频道480。并非所有人的人生都能圆满。我觉得身为一个的妈妈，没有一个人会想要孩子是这样子的。怎么我会生在一个 OK 的身体里面？他们需要的不是同情，而是同理。我们有很多公司可以做的，最重要是相信吧。所以这个不公平其实是很明显的。带你走进身心障碍者的真实世界，隐形。星期日晚8:30 ，Astro AEC 及 Astro Go。你还在使用这些旧式 Astro Box 吗？ Astro 用户现在可替换全新 Astro Box， 完全免费。有了全新 Astro， 您可随时点播，即便是遇到下雨天。立即致电我们询问详情。